Hai, Assalamualaikum. Apa khabar? Salam sejahtera guys. Saya Coach Razali daripada MyWow. Kali ini saya nak share kepada anda bagaimana untuk mendaftar akaun Taobao versi baru. Anda tahu kan, interface Taobao telah pun berubah. Jadi, ada caranya yang tersendiri yang telah dikemaskini oleh pihak Taobao. Nak tahu caranya bagaimana? Let's roll the video, baby. Okay, sekarang ini apa yang perlu anda buat adalah kena menggunakan Google Chrome. Anda kena type world.taobao.com. world.taobao.com. Okay, ini adalah link yang betul lah untuk membuka website Taobao. Ini merupakan interface Taobao yang baru selepas dia berevolusi dalam tahun ni. So, dia telah berubah wajah sikit. So, bila dalam keadaan bahasa Cina macam ni, anda hanya perlu tekan right click dekat mouse anda untuk memilih translate to English. Sangat mudah tuan-tuan. Okay, translate to English macam tu je. Okay, seterusnya anda lihat dekat website ni sudah tertera belum negara Malaysia dekat hujung sebelah kiri. So, dekat sini dia ada login. So, login ni untuk orang yang dah ada account. Tapi anda belum ada account, sila pilih free registration. Okay, anda tekan sahaja free registration. Seterusnya anda tekan butang bahasa English untuk menterjemah halaman ini kepada bahasa yang kita faham lah. Dan apa tunggu lagi, anda hanya perlu masukkan nombor telefon yang anda miliki sekarang. Pastikan nombor ini tidak pernah didaftarkan mana-mana akaun Taobao lah, ataupun 1688. Okey, jadi anda masukkan sahaja nombor telefon anda tanpa mengulangi nombor kosong. Kalau 014 bermula 14, kalau 018 bermula 18. Seperti yang tertera lah. Seterusnya, anda kena make sure nombor ini betul dan tepat supaya anda dapat SMS kejap lagi. Macam mana caranya? Anda kena menekan butang Get Verification Code supaya anda akan dapat 6 nombor. Dan anda kena swipe ataupun slide, okay, supaya dia dapat menghantar 6 nombor tersebut ke telefon anda. Sila semak di SMS, tengok ada ke tidak 6 nombor yang telah dihantar oleh pihak Taobao kepada anda. Okey, so masukkan 6 nombor tersebut di ruangan yang tertera. Okey, masukkan sahaja 6 nombor yang anda dapat. Okey, apa lagi? Yang tinggal anda hanya perlu tekan agree and register sahaja. Okey, apabila anda tekan butang agree and register, tada, maka siaplah akaun Taobao anda. Ha, inilah dia. Kita tengok pula ciri-ciri bagaimana kita nak tengok dia dah login atau belum. Seperti mana yang tertera yang saya tunjuk tadi tu, iaitu terdapat nombor TB292 yang tu. Itu adalah nombor Taobao Siri anda lah. Bermakna anda telah pun login. Okey, baik. Sebelum itu, saya nak tunjuk bagaimana untuk anda log out. Penting tau untuk log out ni sebab memang tak akan jumpa dalam bahasa Inggeris. Anda kena terjemahkan dulu ke dalam bahasa Cina. Kemudian letak mouse dekat nombor siri di bahagian atas belah kiri tu. Pergi ke hujung sekali. Nampak? Nampak tak ada tulisan Cina hujung tu? Yang ni. Itu adalah log out. Penting untuk anda log out sekiranya anda nak menukar device. Jangan kita pakai apa login je kat banyak-banyak device, nanti account kena freeze. So, selepas tu untuk tengok dah log out atau belum, cuba translate balik. Nampak tak? Dia keluar dear please log in. Itu maksudnya anda telah pun log out daripada account Taobao ini. Penting tahu, pantang larang Taobao ni adalah dia memang tidak boleh login dalam banyak-banyak device dalam satu masa. So, better you guys kena log out terlebih dahulu, kemudian login di device yang lain pula. Mana tahu kan? Okey, sekarang saya nak tunjuk bagaimana untuk anda login. Anda tekan sahaja butang login tadi tu, dan di kawasan sini memang tak boleh nak terjemah. Memang tak boleh nak translate. So, anda tekan yang solusi yang kedua. Nampak tak yang saya tunjuk tu? Tulisan Cina ada dua bahagian. Yang kedua tu, di sini anda hanya perlu masukkan nombor telefon anda. Okey, buang kosong tu. Kemudian tekan tulisan Cina yang bawah, yang belah kanan tu, yang kecil sikit tu. Tekan dekat situ. Okey, tunggu 6 nombor akan masuk dekat SMS anda. Tunggu 6 nombor akan masuk dekat SMS anda. Anda masukkan 6 nombor tersebut di tempat yang tertera. And then anda tekan butang merah. Anda tekan butang merah. Dan seterusnya, alhamdulillah, anda sudah pun log in sekali lagi, right? Dia tidak rumit macam dulu.
Anda tidak perlu tekan butang submit, anda tidak perlu tekan butang apa-apa sahaja seperti masukkan username, password dan sebagainya. Sebab kali ini mereka kalau nak login hanya perlu login SMS sahaja, right? So, selamat mencuba akaun baru anda. Me do my two step.